Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Selamat sejahtera buat semua. Okay, malam ni kita sambung sesi yang berikutnya, database yang ketiga. Setelah kita dah cover Web of Science dan kita dah cover Scopus, yang berikutnya kita nak cover yang ketiga ni adalah SIMAGO. Okey, SIMAGO ni sama macam Scopus sebab maklumat dia sama, objektif dia sama, iaitu kita nak review database yang ada dalam Scopus. Cuma platform Scopus ni dibangunkan dua, pandai dia. Dibangunkan untuk public, dia ada dua tempat, iaitu kita nak tengok dekat SIMAGO boleh, dekat Scopus pun boleh. Ada part yang sama, ada part yang kedua. Jadi sedikit sebanyak saya mulakan intro. Kalau nak tahu tentang latar belakang diorang ni, semua ni Elsevier. So Elsevier Sign Direct tu pun Elsevier, Scopus website database tu pun Elsevier. Kalau you nak tahu Mendeley tu pun dia ada link. Kemudian SIMAGO pun ada link juga dengan Elsevier. Okay, alright. So benda pertama sekali, Elsevier ni sama dengan Scopus, sama dengan Web of Science. Saya suka dengan dia orang ni. Dia punya front page dia, paparan ni senang. Bila nak buat search senang, buka je website dia, dia terus boleh bagi ruang untuk buat search. Okay, buat search. Okay, dia punya color, corporate color SIMAGO ni warna orange. Okay, ingat kita masih lagi dalam tema Scopus. Cuma tadi kita dah explore dalam database Scopus, kita database SIMAGO pun kita kena explore supaya you all makin faham optional option ni. Kita boleh search dekat Scopus, ada masa kita pass kat SIMAGO, dan kadang-kadang dalam Scopus database tak ada maklumat ni, cuma ada dekat SIMAGO. Bukan tak ada, ada, cuma yang full data tu untuk yang boleh dapat access Scopus. Bagi yang public access ni, ada part kita kena tengok dekat SIMAGO juga. Alright, dekat front page ni ada tiga perkara yang menariknya. Cuma satu yang saya tak cover adalah VStool. VStool ni sebenarnya sama dalam bentuk grafik dalam pencarian jurnal tu. Kita boleh tengok dalam bentuk grafik lah. Bentuk grafik dalam bentuk sekarang ni lah, dalam bentuk media. So dalam bentuk grafik ada dekat situ. Jadi kalau tanya saya, itu optional. Jadi saya pergi yang utama dulu. Okay, yang utama ni kita nak cover macam mana kita nak buat searching nama jurnal pakai search, ruang search yang disediakan. Kemudian kita boleh buat kita panggil jurnal search. Kedua, kita buat ranking, jurnal ranking. Kemudian kita buat country ranking. So ada tiga perkara utama kat sini kita nak cover. Yang pertama adalah jurnal search. Kemudian kita nak buat search melalui jurnal ranking. Kemudian kita nak buat search based pada country ranking. Okay, kita nak bincang berapa banyak jurnal yang Malaysia ni yang dapatkan Scopus. Itu kita dah bincang Web of Science. Figure dia 89 jurnal di Malaysia yang ada index WOS, Web of Science. So kita tengok pula dekat Scopus ni berapa banyak yang index Scopus. Okay, mana lagi banyak? Web of Science lagi banyak ke Scopus lagi banyak? Okay, alright. So kita pergi yang pertama adalah jurnal search. So tiga je. Web of Science dia, Scopus dia banyak kan, kita dah cover tadi. Yang source tu ada tiga dalam dia, title search, publisher search dengan subject search. Kemudian kita ada buat author search, kemudian kita ada buat create account, lepas tu kita ada buat blog dan cari discontinue. Tapi yang ni kita ada, kita tak banyak macam Scopus tadi, kita ada cover lebih kurang juga empat, tak salah saya empat. Kita buat journal search, journal ranking, country ranking dengan discontinue. Discontinue pun boleh tengok dekat SIMAGO supaya kita tengok juga dia punya ada mirip persamaan dia. Okay, alright. Untuk yang pertama, journal search. Dia buka je dekat website dia. Kalau SIMAGO ni dia punya link dia www.simagojr.com/index.php. Website SIMAGO, saya terlupa nak highlight. Website dia adalah www.simagojr.com/index.php. Okay, kita pergi yang pertama. Bila kita nak buat journal search, katakanlah saya nak buat journal search, saya nak kena type. Jadi saya type yang dalam bidang saya lah, supaya nampak konsisten. Saya type yang nama jurnal yang saya biasa, iaitu International Journal of Lean Six Sigma. Jadi saya pun type.
Okey, yang yang front page tu yang warna orange tu, pergi dekat ruangan gambar kantal search tu, saya terus type International Journal of Six Sigma. Lepas tu saya klik dekat gambar kantal search ataupun saya klik enter. Okey, bila klik enter dia akan terus pergi dekat website tu. Okey, yang kat sini pun sama macam database Scopus. Kalau kita dapat keluar, maksudnya dia confirm dia Scopus. Kalau tak keluar tadi, dia bukan jurnal berindeks Scopus. Jadi ada persamaan. Jadi nak check journal search, kita boleh pergi dekat website Scopus. Kita boleh pergi website Simago. Dua-dua sama. Dia ni bawah satu under umbrella. Cuma ada sikit tadi, dia lambat sikit lah. Lambat berapa minggu kadang-kadang Scopus dah update, Simago belum update. Tapi dua-duanya reliable, boleh dipercayai. Dua-duanya okey. Okay, jadi kat sini option juga kalau tak nak pakai Scopus tadi, pakai Simago. Simago boleh identify, check journal tu sama dia dia berindeks Scopus ataupun tidak. Okay, kita dah dapat tadi searching International Journal of Lean Six Sigma. Saya pergi kat paparan tu, saya klik nama journal tu. Bila kita klik kat nama journal tu, dia pergi satu paparan lain. Sama juga dengan Scopus tadi. Bila kita klik kat nama journal, dia pergi kat paparan lain. Tapi maklumat dia sedikit berbeza. Kalau kata compare maklumat, dia ada maklumat yang detail dekat Scopus, ada maklumat yang detail dekat Simago. Tapi sebenarnya kalau dari segi keseluruhan, dia bagus dekat website Scopus. Okey. Dekat sini dia beritahu juga berapa H index. Itu beza dia. Yang ni yang nak beritahu, dekat website Scopus yang free account tadi, dia tak beritahu H index, berapa number H index. Tapi dekat Simago dia beritahu, dalam journal ni, International Journal of Lean Six Sigma, H index dia 24. Okay, dia satu bab yang sama juga macam Scopus tadi, kita kena tengok coverage dia. Tadi dekat Scopus dia kata discontinue, yang macam advanced science later tadi. Yang ni jenis ni saya check kat bawah coverage, dia tulis ongoing. Maksudnya ongoing tu okay. Maksudnya International Journal of Lean Six Sigma ni okay, masih lagi Scopus. Kita nak hantar journal kat sini pun boleh. H index dia 24. Tadi dekat Scopus kita tak bincang H index, kita bincang Q1, Q2, Q3, Q4. Okay, tapi kat sini dekat Simago, dekat lepas kita klik nama journal tu, dia akan keluarkan satu paparan. Paparan tu akan beri maklumat H index kita berapa. So H index 24. Untuk pengetahuan semua, H index lagi tinggi lagi baik. Okay, alright. Kemudian lepas saya dapat tahu yang yang belah atas, kita scroll down dekat bawah. Okay, maklumat tu, bila saya scroll down tu, dia akan keluar, dia akan beritahu kat nilai Q. Okay, kat sini dia akan main gambar grafik sikit color. Dia ada color hijau, color kuning, orange dengan merah. Kalau warna hijau itu Q1. Okay, Q1. Kalau pergi kat color tu, kalau you confuse kat color, you bawa you punya circle tu, you pergi dekat color tu, dia akan naik Q1. Kalau color warna kuning, Q2. Kalau warna orange, Q3. Kalau color merah adalah Q4. Dia macam traffic light lah, kan? Hijau, merah. Tengah-tengah tu ada kuning dengan oren. Hijau Q1, kuning Q2, oren Q3, merah Q4. Jadi tu keluar gambar rajah. Okey, kat sini ada keluar gambar rajah macam line chart. Okey, line chart tu you all tengok dekat slide ni, dia sebenarnya graf. Kalau satu jurnal yang baik, dia mesti graf dari tahun ke tahun, graf dia fluctuate naik. Dia positif lah kan. Tapi kalau graf tu, kalau kata kalau dah ada Q4 merah, yang last kali Q4, kalau graf tu dah decline, nampak decline tu makin tajam, saya advise journal ni mungkin bahaya untuk kita hantar. Mungkin dia akan discontinue Scopus sebab dia tak perform. Okay, jadi kita sebelum nak hantar journal, kelebihan juga check dekat Simago ni, dia ada keluar dalam bentuk line chart. Kita tengok performance dia. Kalau performance dia, dia punya number citation increase, dia punya, biasanya international, masalah international pula. Masalah setiap semua jurnal ni ada satu kolom. Dekat sini pun tunjuk juga, dia ada kelemahan satu. Dia satu je color merah. Saya bulatkan color merah. Kalau bulat color merah tu maksudnya ada decline sikit. So jurnal ni ada masalah dekat international collaboration. Jadi saya tahu dia rasa dia ada kekurangan dekat international collaboration. Jadi saya tahu kalau saya nak hantar jurnal ni, kalau dapat chances yang tinggi, saya akan buat collaboration. Apa itu collaboration? Saya menulis bersama dengan rakan-rakan saya berada di luar negara, contoh dia. Maksudnya kalau saya tulis tiga nama, nama saya yang pertama, nama dua kawan saya dekat UK, nombor tiga kawan saya dekat Jepun. So bila saya buat artikel macam tu, di mana artikel saya berlaku collaboration, bila berlaku collaboration, statistik collaboration akan dibetulkan balik, akan naik. Jadi kita kena tengok, bacakan graf ni, jadi kita boleh buat keputusan sama journal ni bagus ke tak bagus. Ini step bagi nak faham strategi.
Jadi kalau you nak faham strategi macam mana jurnal tu, reputasi dia, kalau aku nak terbit dekat artikel jurnal ni, apa aku nak patut nak buat. Jadi kita review dia punya reputation. Based pada report dekat Simago ni, kita boleh identify, oh jurnal ni bagus lah, dari citation dia tinggi. Maksud jurnal ni bila citation index, action index dia boleh pergi tinggi. So dia akan maintain Q1. Jurnal ni Q1. So dia akan maintain Q1 sebab tengok dia punya reputation dia sangat baik. Tapi kita lihat pada kelemahan. Saya suka tengok kelemahan. Jadi bila dia lemah, kita support dia punya kelemahan. Dia lemah dekat international collaboration. Jadi of course kita buat artikel buat international collaboration. So disebabkan kelemahan yang ada, biasa manusia akan tambah baik daripada apa kelemahan yang dia ada. Jadi kelemahan jenis ni adalah collaboration. Kalau you buat artikel collaboration, ada possibility dia akan terima artikel kita untuk terbit dalam jurnal dia. Okay, kemudian kita akan boleh pergi dekat dia punya homepage. Okay, kita akan boleh pergi dekat dia punya homepage. Bila dah pergi dekat homepage dia, kita akan dapat dekat International Journal of Lady Sima lah. Tu kelebihan juga dekat Simago ni, sama dengan Scopus. Kita akan boleh pergi, kita pergi dekat scroll down tu, kita akan nampak homepage. You click dekat homepage tu, dia akan pergi website pada sekarang. Jadi website yang saya search tadi, International Journal of Lady Sima, dia akan pergi dekat Emerald. Again, bila pergi dekat Emerald, kita pun nampak, oh dia ni dekat Emerald. Okay, dia ada kat maklumat tu, ada editorial team, author guideline dan lain-lain. Okay, saya macam biasa lah, saya suka klik dekat table of content. Okay, bila sampai table of content, saya dah tahu, oh dia dah volume 11. Dah ada dah, 2 isu dah keluar dah 2020. 2001, isu 1 pun dah keluar, isu 2 dah keluar. Ada advanced search. Bila jumpa advanced search, lagi best. Bila kita nak cari bahan, kita nak cari bahan-bahan, kita nak cite journal international, Journal of Lean Six Sigma ni, klik dekat advanced search. So bila you klik dekat advanced search, dia akan keluarkan satu paparan. Jadi saya masukkan apa bahan yang saya nak cari, apa dari, kita boleh range dari tahun ke tahun. Sama macam Scopus tadi. Jadi saya letakkan perkataan yang saya nak buat search adalah Lean Six Sigma in Malaysia Automotive. Saya nak tengok Lean Six Sigma, tajuk dia dekat Malaysia Automotive. Saya dah tengok range dia 2016 sampai 2020. Sama contoh yang saya bagi dekat Scopus, cuma saya nak bagi contoh yang kedua melalui Simago. Okay, jadi bila saya search international, Lean Six Sigma in automotive industry dengan tahun 2016 sampai 2020, saya jumpalah artikel. So atas sekali adalah artikel ni, tajuk dia Lean Six Sigma Strategic Control System and Organizational Performance for Automotive Supplier. So saya pun dekat belah sebelah dekat tajuk tu ada PDF. Klik lah. Kalau dapat full text, maksudnya dia open access. Kalau tak dapat tu, maksudnya jenis dia kena access. Jadi saya klik PDF tu, tak dapat full text. Jadi saya kena melalui universiti library untuk dapatkan access dia. Jadi cerita dia tadi, daripada Simago, kita boleh buat journal search. Bila buat search International Journal Lean Six Sigma, ternyata dia memang scoper. Kita check dalam profile dia, dia memang ongoing. Maksudnya dia masih lagi scoper. Kita boleh tengok nilai Q dia. Jadi Q dia Q1. Kita boleh tengok action deck dia. Action deck dia 26. Kita boleh tengok performance dia. Tengok graph. Oh, citation dia naik. Semua naik. Kecuali international collaboration dia turun sikit. Jadi kita kalau nak hantar jurnal ni, kita kena lebihkan strategi untuk buat international collaboration. Okay, kemudian kita pergi dekat dia punya homepage link. Dia akan pergi kat website Emerald. Banyak maklumat kita boleh ambil. Kita tengok sekarang dah isu ke berapa. Kita boleh pergi dekat bahagian editor untuk kena pasti siapa chief editor jurnal tersebut. At least kita boleh ketahui, oh dia ni chief editor, nama dia sekian-sekian. Kalau jurnal ni, chief editor dia adalah Jiju Anthony, Profesor Jiju Anthony. Kalau kata you nak main elemen yang macam mana, ada strategi lah, you boleh cite Jiju Anthony dalam jurnal ni. Tu kalau kita cite chief editor tu, mungkin ada ruang sedikit. Tapi ni extra lah. Kalau kata dari segi tip and trick tu, dia lain-lain, kategori lain-lain. Okay, kita dah klik dekat PDF, kau dapat full tag. Okay, kemudian kita pergi yang kedua. Tadi namanya journal search. Kelebihan yang ada dalam Simago ni, kalau dekat front page tu, dia jelas tertulis journal ranking dengan country ranking. Maksudnya kita nak tahu journal ni dalam bidang ni siapa yang paling ranking top sekali. Okay, kalau dalam country ranking, negara Malaysia berada kat berada nombor berapa sebenarnya dalam Scopus ni. Jadi kita buat dulu. Kita mulakan dengan journal ranking. Okay, journal ranking. So dekat atas tu kita klik kat journal ranking tu. So dia akan bagi satu paparan lain. Ke journal ranking, dia akan bagi dekat all subject area.
all subject category, dia ada country, all type apa semua. Okey, kalau bila kita pilih dekat kategori journal ranking ni, saya pilih, saya saja je nak buat genre search, saya pilih scroll down dekat country tu, saya pilih Malaysia. Ha, kita masih lagi dekat journal ranking, saya pilih Malaysia. Bila check kat Malaysia ni, kita boleh tahu kita ada 95 journal scopus. Ha, kalau Web of Science tadi, dia ada 89. Untuk scopus di Malaysia, kita ada 95 journal yang berindeks scopus. Okay. Tetapi dalam ni bercampur daripada yang ongoing, maksudnya dia masih lagi scopus, dan ada juga journal yang Malaysia yang dah terkeluar daripada scopus. Dia kira sekali. Jadi kita kena minus nanti. Dia bukan 95 dah. Jadi ada beberapa. Ada berapa ke? Ada satu. Gitulah. Ada journal yang dia dah terkeluar daripada scopus, tapi dia masih ada dalam ni. Cuma dalam report tu kita boleh tengok nanti today's tu discontinue ataupun dia dah tak close. Dia tak scopus lagi. Okay. Jadi bila saya buat tengok kat Malaysia, saya tengok susunan. Dia ada beritahu lah ni type journal. 95 tadi pun tak masuk semua journal, ada juga yang proceeding. Okay. Proceeding tu daripada kertas kerja daripada seminar. Okay. So ada kategori conference, ada kategori journal. Tadi yang 95 tu cover semua, dia campur semua. Okay. Jadi kita tahulah journal. Jadi kita boleh tahulah, oh macam kita cuba WOS tu, banyak rupanya journal-journal Malaysia yang kat sini pun boleh explore lah. Bidang engineering, bidang science social, bidang art, kita boleh tengoklah bidang-bidang yang sesuai. Kita tahu dia scopus. Journal ni yang itu dia WOS, dia scopus lah. Jadi kita dah faham. Journal ni dia boleh ada WOS, masih sama dia ada scopus. Journal ni scopus tapi WOS tak ada. Dia boleh ada scopus tanpa WOS. Jadi dia ada dua, ada WOS dan scopus. Ada dia WOS tapi tak ada scopus. Tapi kalau dalam dia scopus tapi tak ada WOS. Itu normal lah, index. Itu kena faham. Alright, kemudian kita dah tahu journal. Kemudian saya nak pecah sikit. Bila sebab journal ranking, tadi saya umum je tengok Malaysia je. Sekarang ni saya tengok Malaysia, tapi saya ganggu sikit dekat all subject category. Saya pilih business management and accounting. Untuk all subject area tu, saya pilih business management and accounting. Sebelah dia all subject category. Tadi area, sekarang kita pergi category. Lepas kita filterkan subject area tu business management and accounting, saya pergi pula by category, saya pilih strategy and management. Okay, dekat Malaysia, kalau area business management and accounting, category strategy and management, kita ada dua journal scopus, iaitu International Journal of Economy and Management dan kita ada International Journal of Business and Society. Dua-dua ni Q4. Dua-dua ni Q4. Jadi kita tahulah, bila gunakan Simbango ni, kalau nak buat journal ranking, kita boleh tahu Malaysia ada berapa banyak journal. Kalau kita pecahkan by by area dan kategori, kita boleh tengok lagi berapa filter yang tinggal. Jadi tadi kategori business management accounting, bawah kategori strategy and management, kita ada dua journal scopus dekat Malaysia. Jadi kita boleh explore dah. Explore. Okay, kemudian saya explore lagi. Saya cuba pula area social science, kategori linguistik and language. Saya tengok, ada empat. Ada empat yang sesuai kat sini. Ada Gemar Online, 3L Language Linguistik, ada Asiatik, ada Kemanusiaan. Jadi, penting juga kita untuk buat filter ni supaya kita tahu kita nak search ikut bidang journal-journal mana yang kat scopus tadi. Ini kita boleh clusterkan dekat Malaysia. Okay. Katalah saya pilih satu tadi, bila saya pilih social science, linguistik dan language tadi, saya tengok ada journal kat Malaysia ni. Saya tengok yang paling atas sekali lah, yang paling tinggi dia punya SJR dia kan, Q dia. Jadi saya pilih Gemar Online Journal of Language Study. Saya pun klik dekat tulisan tu, jodol nama journal tu. So dia pergi paparan. Okay, kita pun tengok, H-Index dah 12 lah journal ni. Siapa publisher dia? UKM. Tengok dia punya coverage, ongoing. Jadi kita tahu journal ni betul daripada Malaysia. H-Index dah 12 dan dia masih lagi scopus. Okay. Ni menarik ni. Kalau dalam bidang art and humanities, language and linguistic, saya boleh hantar journal ni. Kat mana? Dekat UKM. Okay. Alright. Kemudian kalau saya nak detail dekat journal tu, saya boleh klik dekat homepage dekat bawah tu, homepage. Saya klik homepage, dia pergilah homepage dekat UKM tu, penerbit UKM Press.
So ada Gemak Online Journal Language Study. Saya pun tengok kat sini. Q1 dia. Okay. Kemudian saya pun tahu, saya pun nak buat nak tengok artikel-artikel ni yang ada terbit. Saya pun klik dekat Achieve. Tengoklah berapa dah banyak, mana dah isu yang yang dia terbit. Bila saya klik Achieve tu, dia akan keluar dah. Oh, 2020 dah keluar dah ni. Volume 20, nombor 1, 2020. Februari iaitu keluar dah satu. Okey. Jadi kita dah tahu dekat sini. Katakan saya nak klik dekat 2020 tu, saya nak klik volume 20 tu. Nah, saya klik tu ada keluarlah beberapa beberapa artikel jurnal. Okey, saya pilihlah satu learning to read in multilingual in Malaysia, a focus on Bahasa Melayu, Tamil and Chinese. Eh, full access. Rupanya jurnal Gemak Online ni full access, maksudnya open access. Kita boleh dapatkan full text. Okay, daripada Simago tadi, kita check jurnal dalam bidang language, dapat detect kat Malaysia ada beberapa jurnal. Kita berminat dengan Gemak Online, kita pergi dekat homepage dia, dia direct ke UKM. Kemudian kat UKM, kita pilih volume, nak tengok achieve, jurnal-jurnal yang pernah terbit. Kita pilih yang paling current 2020. Supaya kita pilihlah tajuk yang sesuai. Dalam kes saya, saya pilih topik Learning to Read Multilingual Malaysia, focus on Bahasa Melayu, Tamil and Chinese. Dan kemudian saya klik paper tu, dapat full text. Okay, alright, kita dah selesai dekat journal ranking. Kita dah buat journal search, kemudian kita dah buat journal ranking. Okay, izinkan saya buat country ranking pula. Okay, country ranking sama juga dekat atas tu. Tadi journal ranking dekat front page dia, klik pula dekat country ranking. Okay, country ranking. Okay, kita susun lah. Kita nak tengok sekarang ni, secara umum saya tak buat apa-apa. Saya nak tengok daripada tahun 1996 hingga 2018, komputer dah setting benda tu, Malaysia dekat nombor berapa? Malaysia dekat nombor 35. Not bad jugalah, kan? Kan, kita ni negara ranking 35. Maksudnya dari segi scopus, banyaknya artikel jurnal yang terbit ataupun bilangan jurnal yang ada dalam kat Malaysia ni, kita berada ranking yang 30, nombor 35. Jadi kita not bad lah, 35 ranking. Secara overall, kita ranking yang ke-25. Okay, nombor 1 siapa? Nombor 1 adalah United States. Nombor 2, China. Nombor 3, UK. Nombor 4, Jerman. Nombor 5, Japan. Nombor 6, France. Kita nombor 35. Itu kelebihan kita buat country ranking. Jadi kita boleh tengok ni dekat Malaysia. Jadi kita klik, katalah kita nak ambil tahu sikit. Ini boleh buat paper tau, buat performance base Malaysia on the Scopus database. So kat Malaysia sebenarnya Ash Index secara total kita 281. Maksudnya tadi yang 95 tadi tu, dari segi total Ash Index kita 281. So berapa dokumen yang kita ada? Dokumen yang ada, kita ada 286,411. Okay, kita adalah kan, dari segi not bad lah kita punya citation increase, naik cantik. Kita punya citation in total daripada 96 sampai 2018, kita memang cantik. Maksudnya artikel-artikel kita daripada Malaysia ni not bad lah. Maksudnya negara luar dan dalam juga lokal, kita cite daripada material kita. Jadi kita Malaysia sebenarnya membekalkan satu penulisan artikel yang sangat baik, sangat berkualiti dan terus di-cite dari semasa ke semasa. Okay, international collaboration naik. Tu benda yang menarik kat Malaysia ni. Malaysia dah start dengan international collaboration. Kita punya citation, okay, self citation kita dah turun, is good. Maksudnya kita lebih beretika dekat Malaysia. Okay, open access kita pun dah ada peningkat. Maksudnya jurnal sekarang ni tak kedekut dah, bukan kedekut lah, sorry. Kita kata mostly banyakkan jurnal yang berindex Scopus kat Malaysia, mostly kita bagi open access. Itu mungkin strategi yang kita buat. Bila jurnal kita open access, kita akan dapat, yelah, negara-negara yang kurang maju biasanya dia tak mampu untuk melanggan access jurnal. Jadi dia gunakan platform yang free. Bila jurnal Malaysia ni membuka platform pada open access, dia membuka ruang pada negara-negara yang tidak maju untuk dapat download, dapat view, dapat download dan dapat cite artikel daripada Malaysia. Mungkin itu strategi yang bagus oleh Malaysia, meletakkan peningkatan dalam jurnal yang open access, di mana secara signifikan dia berhubungan secara signifikan lah. Maksudnya bila kita buat open access meningkat, bermaksud citation kita pun meningkat. Okay. Okay, itu nak beritahu, itu dari segi country ranking. Jadi Simago ni satu kelebihan tadi, kita boleh buat journal search. Yang kedua tadi, kita boleh buat
journal ranking. Yang ketiga kita buat country ranking. Jadi kat sini memang dia nak tengok performance base, kita boleh tengok. Kalau katakan supervisor dia nak mintakan top ranking journal, kita boleh gunakan Simago untuk tengok bidang, boleh tengok apa nama journal tu sendiri, boleh tengok country, maksudnya boleh buat ranking dari segi journal. Journal boleh tengok bidang tadi. Kalau kemudian kita tengok country, country kita tengoklah. Dia automatically dia akan measure. Okay, alright. Kemudian kita nak bincang yang berikutnya adalah yang terakhir, iaitu Scopus Discontinue. Okay, bukan hanya dekat Scopus database saja, tapi dekat Simago juga boleh check sama journal tu discontinue. Okay, cuma beza dia, saya akan bagi dekat Excel list nanti senarai-senarai journal yang terkeluar Scopus. Okay, Scopus boleh keluarkan Excel list journal-journal yang terkeluar. Tapi Simago ni kita kena buat searching. Lepas tu kita daripada journal tersebut, kita akan buka, akan klik dekat journal tu, kita akan identify, oh dia ni dah discontinue. Okay, kita pergi beberapa journal yang suatu masa dulu memang top. Ramai orang hantar conference sana sini hantar. Jadi saya ambil apa yang saya tahu, knowledge saya tahu. Kita boleh refer Excel tadi. Daripada Excel tadi saya type ASEAN Social Science. ASEAN Social Science. Kalau tengok H Index dia 21, not bad. Okay, kalau tengok dekat coverage, dia cover Scopus pada tahun 2015 je. Itu yang terakhir. Daripada 2011 hingga 2015, itu je dia Scopus. Lepas tu dia tak Scopus dah. Jadi dia dah cancel. Kalau dekat database Scopus dia cakap coverage discontinue, term dia pakai discontinue. Tapi dekat Simago dia pakai cancel. Maksudnya dia bukan lagi Scopus 2016, 2015 sampai 2015 je. 2016 ke atas dia tidak lagi Scopus. Jadi kalau kita hantar journal ni, tengok kat Simago, dia ada dekat Simago ASEAN Social Science. Ya, dia ada. Sebab suatu masa dulu dia Scopus, tapi 2016 sehingga kini dia tidak Scopus lagi. Jadi kalau kita hantar artikel ini, kalau syarat pergraduan kita Scopus, kita hantar tak lepas. Sebab journal ni bukan Scopus lagi. Okay, jadi kita check lagi Advanced Science Letter. Kita check lagi Advanced Science Letter ni. Memang saya sebut ni sebab dalam database saya, dalam rekod saya, ini journal-journal orang Malaysia paling ramai hantar. Suatu dulu masih advance yang tadi ASEAN Social Science tu banyak orang hantar. Yang ni pun advance senator pun ramai je orang hantar. Okay, action deck tinggi 24. Tapi tengok coverage sampai 2017 je. 2018 ke atas dia dah tak lagi Scopus. So discontinue, kita boleh check juga bila kita type nama journal tadi, advanced science letter, kita klik dekat journal tersebut. Bila kita check dekat dia punya information, kat bahagian bawah tu bahagian coverage, dia tulis kat situ discontinue. Kalau Scopus, kalau Simago dah pakai term dia cancel. Okay, kita tengok journal kat Malaysia. Ada satu journal kat Malaysia ni, saya tak adalah explore habis. Saya tahu journal ni dia discontinue. Nama journal tu Journal of Rubber Research. Journal ni journal Malaysia, Journal of Rubber Malaysia. So coverage sampai 2017. So dia tak Scopus lagi 2018 ke atas. Jadi bukan journal luar negara saja, journal dekat Malaysia pun kalau dia tak jaga kualiti dia, nanti kita akan bincang. Ada satu slot khas sebab nak cerita pasal kenapa dia di discontinue, kenapa kita kena berhati dengan journal ni. Kita kena satu slot cover benda ni sebab banyak perkara kita nak bincangkan, macam mana sebuah journal itu ditarik balik Scopus dia. Okay, kemudian itu saja yang kita nak cover malam ni untuk Simago. Okay, just nak beritahu, memang kalau kata sebut syarat berindeks dekat Malaysia ni, yang mostly semua universiti yang terima adalah WOS dengan Scopus. Jadi kita dah cover WOS dengan Scopus. Beza di sini, untuk Scopus kita explore dua database yang biasa, yang common, yang banyak orang guna, iaitu Scopus database dengan Simago. Saya tahu Simago ramai orang biasa, tapi dekat Scopus database tadi ramai yang tak biasa ataupun belum explore habis. Jadi dari segi perbezaan kedua-dua ni, walaupun banyak persamaan dia, okay, tetapi secara spesifik conclusion yang boleh kata kat Simago ni, dia satu benda database yang baik sebab kita boleh tengok dari segi measurement performance based pada journal ranking dengan country ranking. Masa yang sama dia boleh buat juga sub journal search by category, kan tadi, by area dan category. Maksudnya kalau bidang umum dengan bidang khusus. Kita dah bila database ni dia bila sebab Simago ni dia ranking based,
dia akan susun jenis kita by ranking. Jadi kat sini tadi kalau kata saya buat minor, dia kata 95 jurnal dekat Malaysia adalah berindex Scopus. Tolak satu tadi, Journal of Rubber Research, 94 jurnal berindex Scopus. Dekat Simago melaporkan kat Malaysia ada 94 jurnal-jurnal. Jadi kalau siapa yang plan untuk hantar jurnal dalam bahasa Melayu, selain pada WOS, Scopus juga kita boleh identify jurnal-jurnal Malaysia, sebab Malaysia saja yang boleh terima penulisan dalam bahasa Melayu selain daripada Indonesia, bahasa Indonesia. Jadi kita boleh buat plan. Jadi kat sini kita tadi search dekat Malaysia. Kalau kata you nak buat search dekat Indonesia, you boleh buat search dekat Indonesia, you boleh identify berapa banyak jenis dekat Malaysia. Jadi kalau dari segi ranking, Malaysia lebih baik daripada Indonesia. Dari segi ranking, Malaysia 35, Indonesia bawah sikit. Tapi mungkin Indonesia ada beberapa kelebihan. Contoh kalau saya buat perbandingan, dekat Indonesia ada jurnal dalam bidang agama. Tak silap saya 3-4 dalam bidang agama. Tapi jurnal kat Malaysia belum ada lagi bidang agama. Jadi mungkin walaupun jurnal tu ranking kat bawah, tapi sesuatu bidang tu mungkin dia strong. Okay? Alright. Terima kasih banyak-banyak. Mohon maaf kalau ada sebarang kesilapan. Saya memang nak bagi perbandingan ini dan nak bagi kedua-duanya supaya semua orang lepas ni boleh gunakan Scopus, dia boleh gunakan Simago. Dua-dua ni platform nak tengok kedua-dua Scopus. Walaupun darjah persamaan dia sangat banyak, tapi ada satu atau dua beberapa perkara yang membezakan yang ada dalam Scopus account dengan Simago account. Okay, saya selaku researcher faham kenapa Elsevier buat macam ni. Dalam perniagaan mungkin dia nak customize ataupun nak membezakan dua platform supaya dia nampak lebih luas, kuasa dia lah, Elsevier tu makin besar. Dia akan presentation dia akan membezakan ada dalam Scopus database dengan Simago. Kita sebagai researcher ambil peluang supaya kita lepas ni lebih jelas macam mana nak identify jurnal yang dikatakan Scopus Index. Saya harap semua lebih jelas. Lepas ni tidak ada isu lagi macam kita nak tanya ialah soalan-soalan yang berkaitan jurnal ni Scopus atau tidak, jurnal ni baik atau tidak baik. Semua orang pun dah tahu setiap jurnal dia ada Q, dia ada H index dia. Q1 lebih baik daripada Q2, Q3, Q4. H index yang tinggi lebih baik. Walaupun H index dia tinggi, kita kena tengok dia ni betul tak dan masih ke dia berindeks Scopus ataupun dia dah cancel ataupun discontinue. Saya harap pengetahuan lebih baik. Saya seronok dapat berkongsi WOS, dapat kongsi Scopus dengan gunakan website Scopus dan Simago. Selepas ni ada rezeki, kita sambung untuk lebih rendah sikit daripada dua ni, sebab ada beberapa universiti yang masih lagi accept jurnal berwasit dan masih terima dengan era index. So saya punya plan lepas ni saya nak cover untuk database era. Sebenarnya dia lebih ringan sebab dia tak ada data performance based macam Scopus dengan WOS. Dan kita dah tengok juga jurnal kat Malaysia, walaupun kita masih lagi baru, kita ada platform jurnal kat Malaysia, MySite. Jadi kita kena tahu juga apa banyak jurnal yang kat Malaysia ni telah terindex oleh MySite. Okay, supaya kita dapat cover WOS, Scopus, Era dan MySite. Okay, terima kasih banyak-banyak. Mohon maaf atas sebarang kekurangan dan kesilapan. Assalamualaikum. Selamat malam.